nak bercakap ke? Okey, nampak gayanya saya kena tunggu 3 orang sana sikit. Ha, okay, jom kita pergi. Nampaknya perbicaraan kes dadah penyanyi Yasin Sulaiman berlanjutan sehingga tahun hadapan apabila mahkamah seksyen menangguhkan keputusan representasi kali kedua pada 11 Januari 2023 bagi mengkaji 3 pertuduhan dadah yang dihadapi penyanyi lagu Mimpi Laila itu. Assalamualaikum semua. First of all, thank you for coming, for the support. Dan nampaknya saya kena tunggu 3 minggu lagi untuk mendapat keputusan representasi. Semestinya saya mengharapkan keputusan representasi yang positif sebab saya bukan penjenayah, bukan penjahat, hanya mencari rawatan untuk sakit saya dan kes ini pun tiada mangsa. Saya harap dengan izin Allah, saya akan diberikan keadilan yang sewajarnya, insya-Allah. Keadaan kesihatan okey, itulah saya dekat penjara ni memang pegawai semua tanya, "Eh Yasin, kau dah kurus sekarang dan sebagainya." Tapi walau macam mana pun saya rasa okey saja. Dah pergi jumpa doktor semua, dia orang kata tak ada masalah. Turun 5 kilogram begitulah. Tapi saya okey saja. Sebagaimana yang mahkamah putuskan tadi, apabila pendakwaan belum memutuskan representasi yang kami masukkan, mahkamah memberi satu lagi peluang. Kami tetap optimis bahawa representasi yang dibuat berpaksikan kemanusiaan, kesihatan ini akan diberikan pertimbangan sewajarnya. Kita mengharapkan doa dan sokongan daripada rakyat Malaysia yang menyedari bahawa ada kategori berbeza di antara orang yang lakukan kesalahan jenayah dengan orang yang sepatut diberi peluang sebagai pesakit. Jadi kami cuba demonstrate kepada pihak pendakwaan bahawa Yasin termasuk dalam kategori kedua, iaitu kategori pesakit yang perlu diberi peluang.